Nah, satu lagi kita nak masuk kepada bab tawakal. Tawakal, yang dimaksudkan dengan tawakal ialah keyakinan yang bulat akan kemampuan Allah dan kebaikan pentadbirannya, bersandar penuh dan menyerah segala urusan hanya kepada Allah, memohon kepadanya dalam segala urusan, disertai iman yang teguh akan qada dan qadar Allah. Keyakinan yang mantap bahawa segala yang dikehendaki oleh Allah pasti akan terjadi, berlaku, dan segala yang tidak dikehendaki Allah pasti tidak akan terjadi, tidak akan berlaku. Keyakinan yang disertai oleh usaha dengan mengambil sebab-sebab yang telah dijadikan oleh Allah dengan hikmahnya agar sampai kepada apa yang ingin dicapai dan menjauhi segala sebab yang boleh membawanya kepada kesengsaraan. Tawakal tidak bermakna mengenepikan usaha atau sebab-sebab. Bahkan kita mestilah melakukan sebab-sebab tersebut dan menghormatinya, karena mengambil sebab dalam segala sesuatu adalah menjadi sunnatullah atau undang-undang Allah. Dalam hal ini terdapat kekeliruan pada sesetengah golongan yang berkata bahawa mengambil sebab adalah bertentangan dengan konsep tawakal. Ini bercanggah. Orang yang mengatakan kalau tawakal ni mesti bulat pada Allah, kita tak payah usaha. Usaha ni maknanya mengambil sebab. Samalah orang macam ini, bila kita sedang menghadiri kendara, ketika dia mengaut nasi atau membawa nasi ke mulutnya, cuba tahan. Awak tawakal sajalah, insya-Allah awak akan kenyang sendiri. Membawa nasi ke mulut, lalu dikunyah, lalu ditelan, ini termasuk usaha tak? Lihat tu, itu pun tawakal. Kenyang tak boleh datang tanpa usaha. Tetapi walaupun kita ambil sebab, iaitu usaha dengan membawa nasi ke mulut, kunyah dan kenyang, tetap dalam keyakinan yang mengenyangkan kita bukan makanan tapi adalah Allah. Namun demikian kita mesti lalui juga sebab-sebab yang boleh membawa kenyang, iaitu makan. Bila sakit, perlu tak berobat? Perlu berobat. Walaupun setelah sembuh, kita tetap mengatakan bukan doktor yang menyembuhkan kita, bukan obat yang menyembuhkan kita, yang menyembuhkan adalah Allah. Namun usaha untuk sembuh mesti dilakukan. Dengan kata lain, usaha yang kita lalui untuk mendapat kesembuhan bercanggah tak dengan konsep tawakal? Jawabnya tidak. Itu yang Ustaz nak maksudkan. Itu poin. Oleh sebab itu, sebagaimana ingin berjaya di dunia, selain tawakal kita tanpa mengenepikan usaha, nak masuk syurga, ganjaran di akhirat nanti agar berjaya di akhirat, juga perlu tak kepada usaha? Itu sebabnya Allah Subhanahu wa ta'ala beri ganjaran tak bagi orang yang attend kelas? Allah beri ganjaran tak orang naik haji? Dengan syarat-syarat yang kita sebutkan tadi. Ikhlas lillah dan ikut cara Rasul. Betul tak itu semua adalah usaha? Usaha. Hadirin dan hadirat, dalam hal ini terdapat kekeliruan. Nah, ini dia. Kejahilan mereka dalam hal inilah yang menjadi sebab utama kemunduran umat Islam pada abad pertengahan. Padahal sungguh banyak ayat Al-Quran dan hadis yang menyebut tentang tawakal, malahan menyebutnya secara bergandengan dengan ibadat yang menjadikannya sebagai bukti akan kebenaran iman seseorang. Tolong ikuti. Fa'budhu wa tawakkal alaih. Maka beribadatlah kepadanya dan bertawakallah kepadanya. Faiza azamta fatawakkal ala Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kemudian apabila kamu telah membulatkan tekad, maka bertawakallah kepada Allah. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertawakal kepadanya. Kita tambah satu lagi dalil dari hadis Nabi
bahawa tawakal perlu kepada usaha. Tolong ikut. Lau tawakkaltum 'ala Allah, لو توكلتم على الله haqqa tawakkuli حق توكله la razaqakum لرزقكم kama yarzuqut tayr كما يرزق الطير taghdu khimasan تغدو حماصا wa taruhu bitana. وتروه بطانا. Kalau kamu bertawakal kepada Allah dengan tawakal yang sebenarnya, niscaya Allah memberi kamu rezeki sebagaimana Dia memberi rezeki kepada burung keluar dari sarang waktu pagi dengan perut kosong dan pulang pada petangnya dengan perut penuh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi gambaran orang tawakal dengan tawakal yang sebenarnya. Mereka tak ubahnya seperti burung yang keluar dari sarangnya waktu pagi dalam perut kosong, lalu balik petangnya dalam keadaan perut penuh. Ada unsur usaha tak? Ada. Keluar dari sarang, terbang pun itu usaha namanya. Lalu patuk sana, patuk sini, kais sana, kais sini, cari bijiran ke, cari cacing ke. Bukan saja perut kenyang, malah beberapa bijiran dan cacing boleh dibawa balik nanti untuk anak-anaknya dalam sarang. Betul tak? Dapat rezeki mesti dengan usaha. Sebab itu bila kerjanya melingkar saja macam ular sawah, ingin kaya, baca saja doa 1000 dinar. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Nah, tak betul.